Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and very good day. So untuk hari ini kita akan pergi pada second part, di mana dalam second part ini kita akan belajar berkaitan dengan uniformly accelerated motion. Baik, apakah yang dimaksudkan dengan uniformly accelerated motion? Now, uniformly accelerated motion merujuk kepada motion ataupun pergerakan di mana acceleration itu adalah uniform. Ataupun dengan arti kata lain, acceleration kita adalah constant. Sebagai contoh di sini, kita ada satu position A dan juga position B. Objek akan bergerak daripada position A kepada position B dan objek itu akan bergerak dalam satu garis lurus. Nah, objek akan bergerak daripada point A ataupun position A kepada position B dan dia akan bergerak dengan satu nilai acceleration. Kita boleh letakkan di sini mungkin 2 meter per second square. Maka nilai acceleration ini akan sentiasa constant untuk sepanjang pergerakan objek daripada point A kepada point B. Daripada kinematics, kita belajar beberapa kuantiti yang kita gunakan sebagai analisis. Sebagai contoh, kita ada displacement, kita ada velocity dan juga kita ada acceleration. Now, displacement di sini kita boleh letakkan simbol dia sebagai S. Velocity kita boleh letakkan dia kepada dua kuantiti ataupun dua simbol, which is yang pertama kita akan letakkan sebagai U, di mana U ini merujuk kepada velocity awal ataupun initial velocity, dan satu lagi kita ada nilai V, di mana nilai V ini merujuk kepada final velocity. Kemudian yang ketiga kita ada acceleration. So acceleration, simbol bagi acceleration adalah A. So equation yang pertama di dalam uniformly accelerated motion ini, yang pertama kita akan ada V final velocity is equal to U plus AT. Equation kedua ini berbentuk V square ataupun kita punya final velocity square, and then kita ada U square initial velocity plus 2 darab dengan acceleration dan darab dengan displacement. Kemudian yang ketiga, kita ada equation S displacement sama dengan UT initial velocity darab dengan time plus 1/2 darab dengan acceleration dan juga kita ada T square. So ini adalah tiga equation yang kita gunakan sepanjang subtopik ini dan kita akan apply di dalam beberapa contoh yang saya tunjukkan kemudian. Baik, kita akan pergi pada example yang pertama, example 2.1. So soalan dia sebut, after the brake of a car is applied, the velocity is decreases from 12 meter per second to 8 meter per second in distance of 88 meter. Okay. So sini saya akan lukiskan satu garis lurus untuk saya tandakan saya punya motion. So first kali disebut dekat point ini, kita punya velocity ialah 12 meter per second. Kemudian kereta tadi apply brake. So bila dia apply brake, maka kita punya kereta tadi akan berkurangan dari segi velocity, which daripada 12 meter per second menjadi 8 meter per second. Dan perubahan velocity ini mengambil jarak sebanyak 88 meter. Alright. Kemudian the car continue the motion. So kereta tadi akan continue selepas 8 meter per second until it fully stop. So di hujung sini kita akan tandakan dia fully stop, bermaksud kereta tadi nilai velocity dia adalah 0 meter per second. Soalan yang pertama ialah what is the acceleration of the car? Okay, kita ada velocity 12
Okey, kita ada nilai velocity 12, kita ada 8 dan juga ada kosong. Baik, so since motion ini bermula apabila kereta itu menekan brake dan semasa dia menekan brake nilai velocity kita ada 12, maka nilai 12 meter per second ini kita letakkan dia sebagai initial velocity. Okey, kemudian dia berkurang menjadi 8 dan finally menjadi kosong. Baik, so mungkin kita akan letakkan nilai 0 meter per second ini sebagai kita punya final velocity. So kita letakkan buat sementara waktu nilai V adalah kosong. Soalan tanya apakah nilai acceleration. Baik. So untuk mengira ataupun mencari nilai acceleration, saya mungkin boleh gunakan equation yang kedua di mana dia adalah nilai V square sama dengan U square plus 2AS. So kalau saya masukkan value, let's say V saya tadi adalah kosong, U saya adalah 12 tambah dengan 2 dan nilai acceleration ialah nilai yang kita mau cari. Kemudian kita mencari nilai displacement S. Baik, dalam soalan dia tidak mention jarak daripada 12 meter per second kepada 0 meter per second. Okey, so jarak ini kita tidak tahu. Kita tidak tahu nilai A dan kita tidak tahu nilai S. Baik, dalam soalan dia mention bahawa kita ada jarak ataupun distance 88 meter, tetapi 88 meter ini hanya cover sehingga 8 meter per second. Okey, so kita masih lagi gunakan equation yang sama, cuma kita akan ubah dari segi value. Okey, kita akan mengambil nilai V itu adalah nilai 8 meter per second. And reason for that, apabila kita masukkan dalam equation nanti, kita tahu bahawa nilai S itu which is 88 meter belong to nilai V sama dengan 8 meter per second. So nilai V tadi adalah 8 meter per second, so 8 square. U saya adalah 12 plus 2, and then nilai acceleration yang saya mau cari, and then di sini kita ada nilai displacement which is 88 meter. So, apabila kita masukkan ke semua value, kita dapati kita hanya ada satu unknown, satu value yang kita tidak tahu, dan kita boleh solve kita punya equation ini, dan equation ini akan berikan nilai acceleration itu adalah sebanyak negatif 0.45 meter per second square. So, nilai acceleration adalah negatif 0.45 meter per second square. Baik, soalan seterusnya di mana kita diminta untuk mencari time taken, masa yang diambil untuk kereta tadi fully stop after the brake is applied. Okay, so di sini kita tekankan brake. Kemudian sampai dia fully stop bermaksud kereta tadi akan sampai kepada 0 meter per second. So dalam kes ini, initial velocity kita bermula daripada point di mana kita tekan brake. So U kita adalah 12. Kemudian dia sampai dia stop di sini, bermaksud nilai V kita bukan lagi nilai V sama dengan 8, tapi nilai V itu adalah sama dengan 0 meter per second. So equation yang saya akan gunakan untuk mencari time taken ini, saya akan gunakan equation yang pertama which is V sama dengan U plus AT. So, cuba kita masukkan value. So, V kita adalah 0, nilai U adalah 12, tambah dengan nilai acceleration dan juga nilai time. So, di sini kita dapati bahawa kita mempunyai dua unknown. So, kita tidak tahu nilai acceleration dan kita tidak tahu nilai T. Okay? So, T adalah nilai yang kita mau cari, bermaksud kita kena tahu nilai acceleration dahulu. So, berapakah nilai acceleration daripada U 12 meter per second kepada 0 meter per second? Okey, soalan setakat ini kita tidak tahu. Tapi so far kita tahu nilai acceleration daripada 12 kepada 8 adalah negatif 0.45 meter per second square. Okey. Dalam soalan disebut kereta tadi apply brake sampai dia berhenti. So untuk keadaan ini
motion ataupun acceleration selepas 8 meter per second kepada 0 meter per second, kita boleh assume bahawa dia mempunyai nilai acceleration yang sama, which is acceleration tersebut adalah nilai A sama dengan negatif 0.45 meter per second square. Okay, so di sini saya akan masukkan. So di sini akan menjadi saya akan padam dan saya akan gantikan. So nilai A kita adalah negatif 0.45, and then nilai yang saya mau cari adalah nilai time. So nilai time untuk dia fully stop start daripada 12 meter per second kepada 0, which is masa yang diambil adalah 26.67 second. Okey, kita pergi pada example yang ketiga, example 2.21c, di mana soalan bertanyakan what is the distance travel to stop after the brake is applied. Okey. So tadi kita mula dengan kita apply brake, bermaksud kita akan start daripada U sama dengan 12 meter per second sehinggalah nilai V sama dengan 0 meter per second, which is dia adalah fully stop. Pada example yang sebelum ini, kita mengira masa yang diambil untuk dia berhenti daripada point 12 meter per second. So bermaksud daripada 12 kepada 0 meter per second, masa dia adalah sebanyak 26.67 second. So itu adalah kita punya masa. So untuk mencari nilai what is the distance, okay, bermula daripada kita apply brake sehinggalah dia stop, maka di sini saya boleh gunakan equation S sama dengan UT plus 1/2 AT square. Okay, sebab apa? Sebab saya tahu nilai masa yang diambil untuk daripada dia apply brake sehingga dia fully stop, which is 26.67 adalah sebanyak 160 meter. Baik, seterusnya kita akan beralih kepada part yang terakhir di dalam kinematics of linear motion, which is free fall motion. Okay, so free fall motion ini pertama sekali didemonstrate oleh seorang fizisis daripada Itali yang dikenali sebagai Galileo Galilei. So dalam demonstrasi beliau cuba untuk menjatuhkan dua jenis bola yang mempunyai jisim yang berbeza. Satu mempunyai jisim yang lebih besar dan satu lagi adalah yang mempunyai jisim yang lebih kecil. Baik, di dalam keadaan yang biasa, apabila kita cuba menjatuhkan dua bola yang mempunyai jisim yang berbeza, so kalau kita cuba jatuhkan, kita akan dapati bahawa bola yang mempunyai jisim yang lebih besar akan jatuh dan menyentuh bumi berbanding dengan jisim ataupun berbanding dengan bola yang mempunyai jisim yang lebih kecil yang akan jatuh kemudian. Walau bagaimanapun, Galileo Galilei menyatakan bahawa keadaan ini boleh berubah. Berubah dari segi apa? Berubah dari segi kedua-dua objek sebenarnya boleh jatuh dan menyentuh bumi pada masa yang sama. So, bagaimanakah kita boleh mencapai keputusan tersebut? Baik, sebelum kita pergi kepada bagaimana untuk mencapai keputusan tersebut, kita kena tengok the structure of our earth. Baik, ini adalah kita punya bumi dan di sekeliling bumi kita dikelilingi oleh lapisan udara. So, lapisan udara ini akan menghasilkan resistance yang kita panggil sebagai rintangan udara ataupun air resistance. So, any motion sama ada kita berlari ataupun kita terjun dan sebagainya, ataupun kita jatuhkan objek daripada satu ketinggian, air resistance ini sentiasa mengacau kita punya motion. Okay, so kalau saya boleh lukis air resistance itu, okay, so apa yang berlaku ialah kita akan ada resistance di sini. Okay, so dia akan cuba mengurangkan kita punya velocity of the ball.
Jadi untuk kedua-dua objek ataupun kedua-dua bola ini jatuh dan menyentuh ground pada masa yang sama, kita kena remove air resistance. So kita kena remove air resistance. So kita kena remove air resistance. So bila kita remove air resistance, then kedua-dua objek ini akan jatuh serentak menyentuh bumi. Now, selain daripada itu juga, kedua-dua objek tadi apabila dia jatuh pada kadar yang sama, ini adalah disebabkan kedua-duanya jatuh pada pecutan yang sama ataupun acceleration yang sama. Now, this acceleration is known as gravitational acceleration. So, acceleration untuk kedua-duanya kita panggil sebagai gravitational acceleration, ataupun simbol dia adalah G, di mana nilai G ini adalah 9.81 meter per second square. Now, keadaan tidak ada air resistance juga dikenali sebagai keadaan vacuum. So, that is free fall motion. So, untuk sepanjang bahagian ini, kita akan ada satu assumption bahawa kesemua motion untuk free fall motion, kita assume bahawa motion itu berlaku pada keadaan no air resistance. Okay? Baik, untuk kita mengira dan menganalisis free fall motion, so kita akan menggunakan pakai konsep dan juga equation yang kita sudah belajar sebelum ini, di mana first kali kita akan apply equation daripada uniformly accelerated motion, which is kita ada 3 equation. Selain daripada equation ini, kita juga akan menggunakan x, y axis sekali lagi untuk menyatakan direction. So kita ada positive y, kita ada positive x, kita ada negative y, and also negative x. So since free fall motion ini hanya melibatkan pergerakan secara vertikal ataupun secara menegak, maka aksis yang kita akan gunakan adalah aksis positif y dan juga aksis negatif y. Okey, kita pergi pada example 2.22. So dalam example ni saya akan tunjukkan macam mana kita menganalisis dan cuba untuk menjawab soalan berkaitan dengan free fall motion. Okey. So a stone is thrown from the top of 50 meter building is given an initial velocity of 20 meter per second straight upward. So di sini kita ada ground, okey. Kita punya batu ini kita tidak campakkan daripada ground, kita campak daripada satu bangunan ketinggian dia 50 meter. So di situ kita akan lukis bangunan dahulu. So saya akan cuba lukis bangunan. Okay, so here is our building. So building ini dia punya ketinggian adalah 50 meter. So kita label jugalah. So ketinggian dia adalah 50 meter. So kita punya bola kita akan campakkan ke atas, kita baling dia ke atas. So here is your ball. Okay. Kemudian ball tadi kita akan campakkan ke atas lah. So kita akan lukis dia ke atas. Okay. So berapa speed bila kita baling dia ke atas, kita campakkan dia ke atas? Speed dia adalah 20 meter per second. Alright. So kalau kita baling ataupun kita campakkan sesuatu ke atas, kita akan perasan bahawa objek tadi, okay, dia semakin lama velocity dia akan semakin berkurang. Okay. So bila dia sampai kepada yang kita panggil sebagai maximum height, okay, velocity objek tadi akan menjadi kosong. So bola tadi bila dia sampai kepada maximum height, so let's say maximum height kita di sini. Okay. So apa akan berlaku? Dia akan menjadi kosong
meter per second. So ini semasa bila? Semasa maximum height. Okey. Kemudian apa akan berlaku bila dia sampai kepada maximum height? Of course dia tidak akan stay di atas lah. So dia akan jatuh. So bila dia akan jatuh, so objek tadi ataupun kita punya batu tadi dia akan jatuh. So dia akan jatuh sampai kepada kita punya ground lah. So itulah kita punya motion untuk keseluruhan soalan. Okay. So first kali kita akan pergi kepada soalan A. Cari berapakah masa. Determine the time at which the stone reaches its maximum height. Okay. B. Find the maximum height. Cari ketinggian maksimum. Kemudian find the velocity of the ball as it reaches the ground. So semasa dia jatuh balik lah. Okay. So kita tengok pada soalan A dahulu. So soalan A tadi, find the time to reach the maximum height. Okay. Jadi sekarang kita akan lukis kita punya bola ataupun kita punya batu tadi sebenarnya. Okey, bola pula batu. Okey, so ini kita punya batu. So first kali batu ini kita akan campakkan dan naik ke atas dan kita punya speed ialah 20 meter per second. Okey. Bila dia sampai di atas, dia akan reach kita panggil sebagai maximum height. Okey, di mana maximum height kita tahu bahawa 0 meter per second. So ini adalah semasa okey. So kita ingin mencari nilai time. So first kali kita label. Okey. 20 meter per second ialah kita punya initial velocity. So kita letakkan dia sebagai nilai U. Kemudian dia ke atas, according to the axis, dia adalah positif lah. So dia ke atas. Kemudian bila dia sampai maximum height, dia menjadi kosong. So ini kita letak sebagai final velocity lah. So V sama dengan kosong. Kemudian kita ingin mencari nilai time. Okay. So V sama dengan U plus AT. So saya ada nilai V, saya ada nilai U, saya mau cari nilai T. But before we find T, we need to know what is A. Now acceleration ialah kita punya gravitational acceleration. Okay. Nilai A. Gravity sentiasa tarik ke bawah. So acceleration kita, okay, dia akan ke bawah lah. So berapa nilai acceleration kita? Nilai acceleration kita adalah nilai gravitational acceleration, di mana nilai dia adalah 9.81 meter per second square. Oh, dia ke bawah. So dia mestilah menjadi negatif. Okay. Kemudian baru kita akan masukkan value lah. So nilai T adalah 2.04 second. So ini adalah masa yang diambil untuk mencapai maximum height. Kemudian soalan 2.22b. So find the maximum height. So untuk mencari maximum height, so jarak ini ialah maximum height. Okay, tadi kita punya masa nilai T ialah 2.04 second, masa yang kita ambil untuk sampai kepada maximum height. Kemudian kita juga ada nilai acceleration ke bawah. So nilai A sama dengan negatif 9.81 meter per second square. So saya akan gunakan equation V square sama dengan U square plus 2AS. Okay. So the maximum height reached by the stone
is 20.39 meter above the building. Okay, untuk example yang terakhir, example 2.22c, kita akan mencari velocity of the stone as it reach the ground. So, bila dia reach the ground, bermaksud motion dia ke arah bawah. So, bila ke arah bawah, bermaksud dia akan bermula pada kita punya maximum height. Velocity kita adalah 0 meter per second. Kemudian, when the stone is reach the ground, velocity dia bukan kosong ya. So, bila dia reach the ground, velocity dia bukan kosong. So, berapa velocity semasa dia reach the ground? So, over here we have ground. Okay, so here is ground. Okay, saya tambah lagi. So, this is our building lah. Okay, so here is maximum height. Tadi daripada kita punya top of the building sampai kepada maximum height, ketinggian dia adalah 20.38 meter. Kemudian ketinggian daripada ni building sampai kepada ground, ketinggian dia adalah 50 meter. So overall dia adalah 70.38 meter lah. Okay. Kemudian daripada situ juga kita ada satu lagi, which is kita ada gravity. Yes, the acceleration of the gravity. So kita punya acceleration ke arah bawah. So acceleration ialah sama dengan negatif 9.81 meter per second square. Okay, so kita mau cari berapa nilai velocity semasa dia reach the ground. So dia akan start daripada 0 meter per second. So since start daripada 0 meter per second, ini akan menjadi nilai U lah. So bermaksud apa yang kita akan cari sebenarnya adalah kita punya nilai final velocity semasa dia reach the ground. Baik, so equation mana kita boleh guna ni? Okay, so kita boleh gunakan equation V square sama dengan U square plus 2AS. Okay, cuba masukkan value. So V ialah ialah value yang kita mau cari. So saya kekalkan dia sebagai V square. U square, U kita adalah 0 square tambah dengan 2. So berapa nilai acceleration? Acceleration adalah negatif 9.81. Ingat dia ke bawah, so dia akan jadi negatif. Kemudian berapa nilai kita punya S ataupun kita punya nilai displacement? Okay. So since sekarang motion dia ke bawah, okay. So dia ke arah bawah, maka kita punya displacement, which is tadi kita sebut kalau kita tambah dia akan menjadi 70.38. Nilai ini akan menjadi negatif sebab dia motion dia ke bawah lah. So dia akan jadi negatif 70.38. Okay, so dia akan ke bawah. So bila kita punya stone reach the ground, velocity dia adalah 37.16 meter per second. Okay. So itu saja untuk kita punya example yang terakhir, example 2.22c bagi free fall motion. So I hope this video will help you to understand about free fall motion, and sebelum itu help you understand about uniformly accelerated motion. So saya rasa itu saja, sehingga kita berjumpa lagi pada kelas yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.